Okay, buat jalan. Berundur sikit. Okay, jalan ke depan. Fuzi, ke belakang. Oh, gitu. Macam ada solat semua. Jadi ni macam mana kacak? Sini. Benda. Ha? Apa? Tak apa? Tak apa. Asya tak apa? Ya. Duit tak nak? Kau apa? Dalam kad lah kan? Tak nak, kau boleh je cash. Kan nak cash, ambil dah cash sikit. Eh, ni bukan dia cik B. Cik B dah ada break dah. Dia nak buat apa, ambil je lah. Masukkan kad banyak lah. Kan? Tak ada lah. Kacak nak apa. Ni pergi lah kan untuk beli-beli kat atas sini. Banyak di hotel mana ni? Tuk lah. Nah. Eh, apa? Ikut kacak lah. Ikut mama lah. Kacak is up to you. You take it as much as you want. Dah. Ha? Ikut mama lah. Jangan ikut mama. Kacak nak apa. Tak boleh tahu tu. Macam ni kan? Buat ni. Oh. Ha. Ambil buat apa? Ambil kacak. Kau mama lah. Tak, ini Sabtu you nak buat apa? Tak, mama masuk dalam kad dah. Ambil lah 200, 300 lah. You pegang, boleh ambil lah. 300. Itu beli ni? Nah, ambil lah. Bisa punya ni. Oh, dia nak QR ni. Pergi QR. Ya. Nak pergi kad. Okay. Tunggu tak sini. Boom!